Pemerintahan Husaini Mubarak ni bermula tahun 2010, tahun lepas. Saya ingat lagi, masa tu Husaini lawan Acap Isa, Natrah lawan Madiha. Era pemerintahan Husaini memang hebat lah. Kita boleh gelar era beliau ni era perintis. Pertama, sebab beliau presiden yang first naik waktu bulan 2. Sebelum ni, semua sesi pemerintahan bermula akhir tahun, bulan 11 ataupun bulan 12. Okay, kita tengok balik sejarah tahun 2007, 3 tahun lepas. Lepas tu, DPP baru ditubuhkan dan yang mengetuai biro tersebut, saya ni lah orang ni. Kalau tengok seminar, sebelum zaman Husaini pegang, tak ada jemputan seorang pun dari doktor yang kita jemput dari Malaysia. Tapi time saya ni, kita boleh tengok bahan yang dia bawa, dia jemput doktor dari Malaysia. MTK, mesyuarat tahunan Kahirah pun pertama kali diadakan pada era beliau. Sebelum ni, warga Kahirah memang tiada satu wadah yang khas untuk berhimpun dan membincangkan masalah mereka. Walau begitu banyak kerjaan yang saya telah bawa sepanjang kerjaya beliau, tapi demokrasi adalah kuasa rakyat. Tentang revolusi 25 Januari, saya ni turut terkena terbiasnya. Majoriti rakyat akhirnya bersetuju menaikkan Damak Hamdani menggantikan beliau. Dengan itu, berakhirlah era Husaini dan sekarang adalah era Damak Hamdani.